Okay, hai korang. Hari ni Cik Tangga berada dekat Langat. So kat belakang ni lah dam Langat eh. So sebab apa Cik Tangga sampai kat sini? Sebab Cik Tangga cari durian ni. Kalau korang nak tahu ni durian apa, ini adalah durian hutan. Sampai ke Langat Cik Tangga cari durian hutan. Bukan senang nak jumpa durian hutan. Korang boleh lihat. Hanya ada di kampung orang asli. Okey, hai korang. Hari ni Cik Tangga dapat tahu yang dekat Langat ni ada orang jual durian yang paling special. Durian ni jarang kita makan. Korang tahu tak? Sebab selalunya kita makan durian Musang King, Dido Pompat, okay? Black Thorn yang baru-baru ni viral kan. So hari ni Cik Tangga nak tunjuk kat korang satu tempat ni, kedai ni ada jual durian special. Korang nak tahu durian apa? Jom Cik Tangga bawa. Okey, kawasan ni adalah kawasan Hulu Langat eh. So tepi ni dam Langat lah kalau korang nak tengok. Ni pemandangan cantik lah. Okey. Right. So kedai dia dekat depan sana. Cik Tangga dapat info lah kan, member-member Roger. Okey, jom kita pergi. Alright. Sementara tu Cik Tangga boleh tunjuklah korang jalan Langat ni eh. Okay, korang boleh tengok kat sini dia ada bagi tahu lah Pekan Batu 18 straight lagi. Kan? Okay. So kalau kau nak pergi Bukit Ampang, kau nak kiri inilah. Tapi kita akan straight. Dia dekat sekitar kampung orang asli Long Lai. Okay. Kedai dia belah kanan. Member Roger lah. Dekat kedai tu pun member cakap dia ada jual rebung hutan, cempedak, so durian durian tembaga ada. So korang boleh tengoklah suasana dia sebelum sampai ke kedai dia. Kita pun lama tak keluar kan. So memandangkan dekat situ ada jual durian special ni, tak nak cakap durian apa kan. So Cik Tangga sanggup keluar eh. Tapi kita patuhi SOP eh. Okay, alright. So kat sini adalah kawasan-kawasan Superbike selalu layan corner lah. Kat sini, kawasan sini. Okay. Mana kedai dia eh? Jauh lagi ke? Okay. Harap-harap kedai tu buka lah eh. Ini kedai dia eh. Okey, kita drive dulu. Sekejap lagi nak dekat sampai, kita rakam lagi. So, kat kanan ni pun ada orang mancing juga eh. Sikit ni kot. Sebab Cik Tangga pernah lalu kawasan ni. Memang ada satu kedai dekat kawasan sini, bahagian belah kanan tak silap. Inilah suasana waktu petang eh. Korang boleh lihat eh, nampak kedai dia. Kedai dia belah kanan tu. Ya, yeah, betul. Kedai dia. Ini dia. Cari parking dulu. Okey korang, sekarang ni Cik Tangga berada di Langat ni. So dekat simpang Langat ni Cik Tangga berjumpa dekat gerai sini. Dekat sini area kampung orang asli eh. Kat sini ada kedai durian. Korang boleh lihat eh. Kat situ ada cempedak juga. Tapi yang specialnya Cik Tangga nak makan kat sini. Selalu durian biasa kan. Yang ni durian special sikit. Sebab korang tengok ni. Dia punya duri lahir. Okay. Ini adalah durian hutan. Okay. Memang special. Memang
terbaik kita akan beli durian ni, okey? Ni isi alright? Dia. Ha, okey. Ni isi dia eh. Kita mari kita tengok pak cik ni buka, kita lihat isi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Buka-buka tak masak padan kau. Eh, jangan. Ha. Korang lihat isi dia. Kuning. Durian hutan eh. Ha, memang terbaik. Okey. Ha. Okey. So cik tangga nak rasa eh, ha, durian ni, durian hutan dekat kampung orang asli Long Lai Baru. Pak cik Din jual eh. Ha, okey, kita rasa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmat guys. Okey. Korang boleh lihat. Bismillah. Manis eh. Dia tak sama macam durian biasa. Eh? Tapi manis dia, oh memang padu. Sedap. Korang boleh tengok biji dia. Biji kecil pun lain. Okey, kita timbang dulu. Kita timbang dulu. Okey. Okey bang, boleh abang? Okey, cik tangga beli 4 biji eh. Ha, memang terbaik. Cik Din daripada kampung asli ni. Ha, dia jual murah-murah je eh. Ha, okey. Ha, nampak, boleh rasa lagi. Okey, cik tangga dah beli eh. Ha, so korang boleh lihat 3 kilo. Wah, dia kira 3 kilo lah ni. Okey. Jom kita bayar, lepas tu kita balik, kita rasa kat rumah. Memang puas hati eh. Ha, sama-sama bang. Ha, so kat sini ada lagi 3 biji eh. Siapa yang bertuah boleh beli. Okay, alright. Jom kita balik. Okay, kita dah beli. So jom kita balik. Terima kasih Pak Cik Din. Ha, okay, alright. Cik tangga nak balik dan jom kita rasa lagi sekali durian hutan tu dekat rumah. Okay. Okay, korang minta maaf eh. Ha, sebenarnya durian ni datangnya daripada kampung orang asli Dong Lai eh. Bukan Long Lai. Tadi tersilap. Okay, apa-apa pun kita akan rasa durian hutan ni. Korang boleh lihat eh. Duri dia berbeza dengan durian biasa. Tengok. Halus. Okay, ha, inilah durian hutan yang cik tangga beli tu eh. Kalau korang nak lihat macam mana durian hutan macam ni eh. Sekejap, cik tangga fokus sikit. Ha, lihat duri dia. Berbeza eh. Seperti durian-durian lain. Ha, contoh durian D24, Musang King. Okay, korang tengok ni eh. Bahagian bawah dia pula. Okay, ni bahagian bawah dia eh. Ha, korang boleh lihat eh. Dia nampaklah bintang kot. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Lihat. Ha, ni bahagian tangkai dia lah. Tangkai dia pun dah ni sikit. Okay. Duri dia tak tajam sangat. Seperti durian biasa lah. Ha, sebab tu kita panggil dia durian hutan eh. Ha, durian ni special sebab kita susah nak jumpa dekat kawasan-kawasan bandar. Sebab dia hanya terdapat di kawasan kampung dan hanya orang asli kebanyakan yang jual. Okey, sekarang ni cik tangga tebuk dulu bawah ni. Kita buka. Cik tangga nak tunjuk kat korang isi durian hutan ni. Okey, cik tangga ambil pisau dulu. Okey, jom kita kopek eh. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada parang lah rumah cik tangga. So, kita guna pisau. Tapi tak apa sebab orang tu cakap kulit dia tak keras sangat. Okey, so kita bagi... Ni je lah, terbelah sikit. Ekor alur dia. Okay. Hati-hati. Okay. Okay. Alright. Jom kita kopek. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Korang tengok eh. Cik tangga tunjuk kat korang. Isi durian hutan eh. Korang tengok, ha, lagi satu yang specialnya durian ni, waktu kita sebelum buka, dia tak keluarkan bau durian langsung. Tapi bila kita dah buka macam ni, nampak isi dia, bau start. Bila kita dah nampak isi dia, ha, dah start aroma bau durian hutan ni. Ha, kuning cantik guys. Bau pun sedap. Jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Dah lama cik tangga mengidam.
Korang boleh lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, subhanallah, sedapnya. Dia manis-manis pahit . Sebab apa dia rasa manis-manis pahit? Sebab inilah kelebihan durian hutan . Sebab susah nak dapat durian hutan ni. Okey. Sebab musim dia pun tak menentu. Okey. Memang sedap korang. So, siapa yang penggemar durian hutan ni, korang boleh carilah dekat sekitar Hulu Langat, Lengging. Area-area sana ada lah. Tapi ni Cik Tangga beli kat Hulu Langat . Memang sedap. So, memang kalau kita makan macam ni, bau dia tak kuat sangat. Okay. Inilah rasa sebenar durian hutan. Okay. Memang sedap korang. Tapi, waktu Cik Tangga beli ni, orang ni jual hanya sekilo RM15. Okay korang. Itu saja perkongsian Cik Tangga mengenai durian hutan. Okey, kalau korang suka video yang Cik Tangga buat ni, korang boleh share video Cik Tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okey, terima kasih.